client. Kegunaan faedahnya kepada pegawai, pegawai operasi di mana alat tersebut telah menyenangkan dan memudahkan boleh menyenangkan dan memudahkan pegawai operasi untuk mengeluarkan saman secara terus tanpa pulang ke pejabat untuk key in dan mengupas kepada OKS, iaitu orang kena saman. Benefit yang kedua, mengikut maklumat yang kami dapat daripada pihak tuan, sebanyak 70,000 saman. Sebanyak 70,000 saman yang dipost telah dipulangkan. Pulangkan kerana tidak mendapat maklum balas dan alamat ataupun data yang tidak tepat. Yang tidak tepat dan pihak kami gagal untuk menyaman. Pihak tuan gagal untuk menyampaikan saman dan akhirnya efek dia kepada jabatan dan negara. Tetapi dengan menggunakan alat kami pihak tuan tidak perlu untuk mengepos saman. Mengepos saman dan masa di mana perlu pegawai-pegawai di pejabat untuk memasukkan maklumat saman tersebut.